Bismillahirrahmanirrahim. Dalam mentafsirkan ayatul kursi, wasi'a kursiyuhus samawati wal ard, Imam At-Tabari menyebutkan dalam tafsir beliau, wa ammal ladzi yadullu ala sihhatihi zahirul Quran. Adapun mengikut zahir Quran yang menunjukkan bahawa makna ini yang sahih adalah faqaulu Ibnu Abbas, adalah perkataan Ibnu Abbas yang diriwayatkan daripada Ja'far ibn Abil Mughirah, daripada Sa'id ibn Jubair, daripada Ibnu Abbas, bahawasanya Ibnu Abbas berkata, wasi'a kursiyuhu, luasnya kursi Allah Ta'ala bermakna ilmuhu. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, luasnya ilmu Allah Ta'ala itu, luasnya kursi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu meliputi langit dan bumi, maknanya luasnya ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktinya, wadzalika lidalalati qawlihi jalla thana'uh, berdasarkan ayat yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata, wala ya'uduhu hifzuhuma, yakni tidak sukar bagi Allah untuk menjaga langit dan bumi. Ala anna dzalika kadzalik, yakni bagaimanakah mudah untuk Allah menjaga langit dan bumi, tidak sukar untuk Allah menjaga langit dan bumi ini. Dia jadi tidak sukar kerana فأخبر أنه لا يؤوده حفظ ما علم, tidak sukar bagi Allah untuk menjaga sesuatu yang dia telah tahu. Jadi kalau Allah dah tahu everything details langit dan bumi ini, maka mudah bagi dia untuk menjaga apa yang dia tahu. Wa ahata bihi mimma fis samawati wal ard, Allah Ta'ala ilmu dia merangkumi segala sesuatu di langit dan di bumi. Wa kama akhbara an malaikatihi annahum qalu, Allah Ta'ala juga diberitahu tentang para malaikat. Malaikat berkata dalam doa mereka, Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Ya Allah, rahmat dan ilmu kamu ini merangkumi segala sesuatu, meluasi segala sesuatu. Fa akhbara ta'ala dhikruhu anna ilmahu wasi'a kulla syai'. Jadi dalam ayat ini Allah Ta'ala memberitahu kita bahawa ilmu dia merangkumi, meluasi segala sesuatu. Jadi ayat ini sama dengan ayat dalam ayat kursi, wasi'a kursiyuhus samawati wal ard, wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma, ilmu Allah merangkumi segala sesuatu. Jadi kursi dalam ayat ini pun bermakna ilmu Allah merangkumi samawati wal ard, langit dan bumi. Kemudian Imam At-Tabari sebut lagi, wa aslul kursi, asal perkataan kursi ini makna dia al-ilm, ilmu. Wa minhu qila lis-sahifati yakunu fiha ilmun maktub kurrasah. Daripada asal inilah kita menamakan satu sahifah, satu buku catatan, buku nota yang tertulis padanya ilmu kurrasah. Kita kata kurrasah, buku ataupun kertas yang ada dicatat ilmu padanya disebutkan kurrasah kerana ada ilmu padanya. Wa minhu qaulur rajizi fi sifati qanis. Juga kata seorang penyair pada sifat seorang pemburu, hatta idza makhtaraha takarrasa, apabila pemburu itu dapat tangkap haiwan yang dia buru itu, takarrasa, maka dialah orang yang paling tahu tentang apa yang dia buru. Jadi takarrasa bermakna alimah. Wa minhu yuqalu lil ulama, oleh sebab itulah dinamakan para ulama ni apa? Al-karasi. Ulama ni adalah kursi ilmu. Li'annahum, kerana mereka al-mu'tamadu alaihim, kerana mereka lah tempat sandaran, tempat mu'tamad, tempat rujukan dalam segala masalah para ilmuwan. Kama yuqalu autadul ard, ulama juga disebutkan sebagai autadul ard, pasak-pasak bumi. Yani bidzalika annahum al-ulama'u alladhina tasluhu bihimul ard, kerana dengan ilmuwan-ilmuwan inilah, para ulama inilah bumi menjadi baik. Wa minhu qaulus syair, juga antara bukti bahawa kursi itu bermaksud ilmu adalah kata-kata penyair, tahuffu bihim bidul wujuhi wa usbatun karasiyu bil ahdathi hina tanubu. Muka-muka yang putih, bidul wujuh, orang-orang yang pangkat besar, orang-orang mulia, orang-orang yang baik-baik, wa usbatun, dan kumpulan-kumpulan, tahuffu bihim, akan pergi cari mereka, akan pergi menghimpit mereka. Siapa mereka ni? Karasiyu, para ulama. Para ulama ni akan jadi tempat tumpuan orang-orang yang mulia dan kumpulan-kumpulan. Ketika bila? Bil ahdathi hina tanubu, apabila berlaku emergency, apabila berlaku nawazil, apabila berlaku masalah, isu-isu baru yang kita perlukan
fatwa, perlukan ilmu padanya, orang akan rujuk kepada karasi, orang akan rujuk kepada ulama ilmuwan. Ya'ni bidzalika ulama'u bihawadithil umuri wa nawaziliha. Karasi dalam syair ini bermaksud para ulama yang tahu hukum hakam tentang perkara-perkara yang baru muncul sekarang, yang tidak pernah ada pada masa dulu. Kita nak tahu fatwa hukum hakam tentang perkara baru, kita akan pergi cari karasi, pergi cari para ulama. Jadi di sini kita dapat lihat bahawa Imam At-Tabari dalam tafsir memilih tafsir Al-Kursi pada ayat tersebut dengan ilmu. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, yakni luasnya ilmu Allah Subhanahu wa taala. Inilah tafsiran Imam At-Tabari, mufassir salaf, yang beliau nukilkan daripada Ibnu Abbas. Sekiranya kita andaikan qaul Ibnu Abbas ini tidak sahih, Imam At-Tabari memilih juga pendapat ini berdasarkan sandaran-sandaran beliau yang lain. Sekarang kita lihat syarah fatwa Al-Hamawiyah Al-Kubra oleh Syekh Saleh Abdul Aziz Al-Syekh. Dia kata apa? Dia kata wa kursiyur rahman, dan kursi ar-rahman, kursi Allah Subhanahu wa taala, ghairal ilmi wa ghairul arsh. Kursi ini tak sama dengan ilmu, tak sama dengan arsh. Faman fassara al-kursiyya bi annahu al-ilm. Siapa yang mentafsirkan kursi ini dalam ayat Quran tadi sebagai ilmu, au fassarahu bi annahu al-arsh, ataupun mentafsirkan wasi'a kursiyuhu itu sebagai wasi'a arshuhu, kursi dalam ayat itu bermaksud arsh, fa inna hadha ghalat, ini salah, tak betul. Wa huwa manqulun an ba'dis salaf, yani tafsiran ini dinukilkan daripada beberapa salaf. Kursi dengan maksud ilmu ada dinukilkan oleh beberapa salaf, lakinnahu ghalat, tetapi ini tafsiran yang salah. Jadi Syekh Saleh Abdul Aziz Al-Syekh telah menyalahkan tafsir yang telah dipilih, diterjeh oleh At-Tabari, dan Tabari adalah seorang mufassir dari kalangan salaf yang beliau nukilkan daripada Ibnu Abbas. Kemudian kita lihat lagi Kitabul Arsh yang ditahqiq oleh seorang ulama salafi juga, nama dia Muhammad Khalifah At-Tamimi. Dia menyebutkan pada mukadimah kajian kitab beliau ini tentang tafsiran kursi. Lalu dia berkata, al-qaulul awal, pendapat pertama tentang kursi, annal murada bil kursi al-ilm, maksud dengan kursi dalam ayat itu adalah ilmu. Kata Syekh Muhammad Khalifah At-Tamimi, wa hadzal qawlu huwa qawlul Jahmiyah. Dia kata ini adalah pendapat Jahmiyah, dan ini adalah pendapat dipilih oleh Imam At-Tabari. Syekh ini kata, At-Tamimi kata, ini pendapat Jahmiyah, jadi Imam Tabari Jahmiyah. Menurut lazim pembacaan inilah, lazim daripada perkataan dia, Imam At-Tabari telah berkata dengan pandangan Jahmiyah. Dan dia sendiri memperakui bahawa tafsir ini ditarjihkan oleh At-Tabari. Dia kata di bawah, wa hadzal qawlu qad rajjahahu At-Tabari. Pendapat ini, pendapat yang dikatakan sebagai pendapat Jahmiyah ini, telah ditarjihkan, dipilih oleh At-Tabari. Wa ammal ladzi yadullu ala sihhatihi zahirul Quran. Seperti yang disebutkan oleh At-Tabari di sini, wa ammal ladzi yadullu ala sihhatihi zahirul Quran, kursi Allah yakni ilmuhu, ilmu Allah Subhanahu wa taala. Jadi adakah golongan salafi seperti Syekh Saleh Abdul Aziz Al-Syekh dan Syekh Muhammad Khalifah At-Tamimi telah menyalahkan salaf, telah menolak salaf, telah mempertikaikan tafsiran At-Tabari sebagai ulama salaf, bahkan menisbahkan perkataan At-Tabari itu kepada Jahmiyah? Maka siapakah yang sepatutnya kita ikut? Siapakah yang lebih betul dalam isu ini? Jawapannya terserah kepada penonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.